Assalamualaikum, apa khabar semua? Yasin harap semua sihat. Okey, hari ni Yasin nak buat segmen slot yang ketiga. Segmen yang ketiga. Apa komen? Yasin jawab. First, terima kasih kepada siapa yang komen dalam video Yasin, yang video yang RM3. Oh, dengan cara orang. Tak apalah. Okey, so kita terus pergi ke soalan-soalan dia. Soalan pertama daripada ni, La Hola Ola. Bang, sorry nak tanya, kenapa dia cakap too small, tak boleh nak public? Okey, ini yang selalu jadi apabila kalau kita letak radius kita tu kecil sangat. Yasin kalau selalunya, kalau time Yasin buat FBS yang targeted location yang kita ada letak location, contoh tadika selalunya akan kena masalah ni. Sebab Yasin tadika Yasin tak mahu target 10 miles, kau boleh Yasin nak 5 miles. Tapi kadang-kadang kalau 5 miles dalam location tu tak ada orang, Facebook akan cakap benda ni tak cukup, dia tak cukup data. Mungkin sebab kita dah terlalu targeted. Contoh kita letak woman, contohnya kawasan tu ada 10,000 orang contoh, tapi kita bila kita letak woman saja terus jadi 5,000. Lepas tu kita letak pula umur 28 sampai 38 terus jadi 2,500 something. So benda ni dah Facebook macam kecil sangat ni, tak balui. So dia akan beritahu tu. Dan rasanya kalau dulu tak boleh run kalau kecil sangat, sekarang Yasin tak sure. Sebab sekarang Yasin dah buat minimum 5 mas, so Yasin letak lelaki perempuan. So bila tak lelaki perempuan dia dah tak jadi small sangat. Tapi bila kita pilih satu jantina dan kita pilih satu umur akan small lah. Tu tak masuk lagi pasal detail targeting. So semoga menjawab persoalan La Hola Ola. Okay, so kita scroll lagi. Tapi soalan yang kedua kepada Encik Ahmad Fairuz, nak tanya kalau daily budget tu dia auto tolak RM3 setiap hari ke, atau dia akan dah target 3 hari untuk RM3 je sekali tolak? Okay, basically beza daily budget. Kalau hampa boleh tengok video si yang si yang dah cerita kot, beza do ni. Kalau tak ada hampa boleh scroll lah hampa check. Okay, beza daily budget dengan lifetime budget adalah daily budget kita set RM3 setiap hari, dia akan tolak RM3 selagi hang tak off, tak tekan radio button tu hang off, ataupun hang tak end kan, hang tak tarikh end. Tu daily budget. Kalau lifetime hang dah letak tarikh dia, Start Isnin akan habis Isnin minggu depan. Macam tu. So dia akan letak, kalau kita letak RM35 lifetime, so RM5 setiap hari akan tolak RM5. So kita kena buat, kita kena kira sendirilah, kita kena calculate berapa aku nak habiskan dalam satu kempen ni. Aku ada RM100, aku nak spend RM100 dalam satu kempen. Kita boleh buat lah run lah berapa hari semua tu. Okay, semoga menjawab persoalan daripada Encik Ahmad Faizrul. Okay, soalan ketiga dan soalan terakhir saat kita kepada Ramadan Suryaman. Salam, nak tanya boleh ke buat IBS kalau friend Facebook ads 2K je? Maaflah, saya memang zero knowledge pasal Facebook ads. Okay, yang saya rasa dia terconfuse dengan Facebook personal dengan Facebook page. Okay, untuk run Facebook ads kita memerlukan Facebook page. Facebook page yang boleh tengok lah, Yasin tak cerita lagi. Tapi Facebook page tu adalah tempat orang like dan follow hang secara publicly. Kita tak boleh, dia basically bila kita buat page, kita nak orang kenal kita, orang nak kenal produk kita, orang nak kenal servis kita. So itu beza page lah. Kalau friends, siapa yang kawan saja boleh nampak post kita. Tu friends dia lebih kepada macam mana, dia free, bukan free, dia friend dia macam organik punya style. Tapi sekarang ada je yang page friend dia boleh convert jadi page, kalau tak silap Yasin lah. Maksudnya profile friend boleh jadi page. Yasin tak pasti cara dia, tapi kalau Yasin better bezakan personal page dengan personal profile dengan page. Sebab kalau Yasin sendiri pun, Yasin ada satu personal dan Yasin ada satu page. So kalau banyak cerita pasal Facebook ads, semua dekat Yasin Amron. Tapi kalau Yasin nak cerita benda pelik-pelik, benda yang bukan yang selalu tipikal Yasin Amron cerita, Yasin cerita kat Yasin punya personal profile lah. So mungkin nanti next time Yasin buat kot video tu. Sebab dah berapa minit dah? 4 minit. So kita boleh jawab lagi soalan seterusnya. Kepada Aini, tak pasti lelaki perempuan, tak apa. Cik Aini Ikwan, nak tanya cik, budget ni depends on product yang kita jual ke? Sebab saya pernah ambil upah ABS, dia cakap RM belas-belas tak sesuai untuk produk saya, patutnya RM RM50 sehari. Banyak orang komen buat ni. Alright, so sebenarnya faham mungkin yang company yang tu dia sebab dia nak cepat result. Kalau banyak duit kita spend labung kat satu tempat, dia akan lagi cepat. So sebenarnya tak kisah
modal RM5 ke, RM50 ke, RM500 sehari, even sehari pun, benda tu yang membezakannya adalah result hang cepat dan lambat je sebenarnya. Kalau RM5, kena faham kalau RM5 nak expect apa? Takkan nak RM5 nak RM5 takkan yang gila-gila punya ni. Tetapi benda tu boleh jadi kalau kita jumpa audien yang betul. Sebab tu dia RM5, tapi kalau kita jumpa target yang betul, tak ada masalah. Ha. So kalau RM50 dia lagi senang. Okey, macam nilah. Kalau kita bayar ke orang, kata orang yang bagi flyers, kalau kita bagi RM5, mungkin dia bagi seorang-seorang slow lah, dia bagi mungkin aku ada minyak model minyak motor RM5. Aku pergi kat Taman A saja. RM5 isi minyak motor, pergi Taman A, dia bagi kat seorang Taman A, settle. Tapi kalau RM50, RM50 ni aku boleh pecah 2 tim, 3 tim. Nah, hampa ambil aku ada 5 orang, aku bagi seorang RM10, apa aku bagi flyers. So dah ada 5 taman. So mungkin macam tu. So sebab tu model ni membezanya adalah kecepatan orang edar flyer tu, kecepatan Facebook ad dia tunjuk pada semua orang, dan dia lagi ramai lah daily tu akan achieve. Contohnya kalau RM5, katakan RM5 dapat 500, mungkin kalau RM50 dapat 5,000 setiap orang satu hari. Macam tu lah. So sebenarnya bajet ni ikut masing-masing, dan Yasin banyak cerita dalam bajet terendah adalah RM4, 3 kupang kot rasanya untuk tarikh hari ni rasanya. So benda tu terpulang pada diri masing-masing. Nak tak bajet sikit boleh, nak tak bajet tinggi tak ada masalah. Apapun ni sebenarnya nasihat, letak dulu bajet sikit supaya kita test dulu. Dan apa boleh tengok video Yasin, Yasin ada ajak banyak. Memang mostly apa tengok live-live Yasin sebelum ni pun Yasin banyak tunjuk Yasin modal RM5 lah. Yasin buat ads, tak ada masalah, boleh je, dapat je close, dapat je sale. Cuma kena faham RM5 tu macam mana yang penak tu. Okay, semoga menjawab persoalan apa semua. So dah 6 minit, okay 7 minit dah. Okay, semoga menjawab soalan Cik Aimi Ikwan. So itu saja kot dalam segmen hampa komen Yasin jawab. So kalau ada lagi video, ada lagi persoalan pernah tanya tentang Facebook ad ataupun pasal Facebook ad, apa boleh komen kat bawah. Dan digital marketing pun boleh lah, apa-apa semua jenis benda-benda yang related marketing, insyaAllah saya cubalah tolong. So ni lama tak buat video dekat webcam. Hari ni cuti kan, budak tidur, boleh lah. Okay, itu saja kot daripada Yasin. Bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.